So untuk bulan ni kita ada sebuah jam tangan daripada Realme, iaitu ini dia, Realme Band. Anda tengok kotak dia memang cantik kan. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni saya nak ulas sikit lah apa yang best sangat tentang Realme Band ni. Adakah anda patut beli ataupun tidak, dan benda ciri-ciri terbaik daripada Realme Band. Jadi jom saya ulas sikit tentang Realme Band. So first kali kita nak bincang tentang Realme Band ni ialah dia punya screen. Okay, kalau tengok dia punya screen ni, dia melengkung tau. Ha, lain pada yang lain sikit lah. Dia ada screen sebesar 0.96 inci dan dia ada satu kawasan yang ada button. Tapi button dia di dalam screen lah. Dan buat masa sekarang, dia hanya ada 5 interface sahaja yang anda boleh tukar kat jam ni. Jadi dia tak berapa best sangat lah. 5 je ke Realme? Anda setuju tak setuju? Ha, saya harap adalah update yang akan datang. Ada 15 interface ke 30 interface ke, baru shock kita tukar-tukar kan. So kalau kita tengok dari segi keselesaan dan juga build quality, ya, first kali jam ni ringan. Jadi kalau anda pakai untuk sport, untuk sukan, memang tak ada masalah. Kalau tengok rekaan dia sama je, lebih kurangnya dengan band-band lain kan. Cuma dia punya screen tu lain sikit lah, dia melengkung. Kalau tengok dia punya tali jam ni bukan jenis yang terlalu keras lah. Dan juga kalau nak tahu, tali jam ni boleh buka, dan bila anda buka anda akan dapat USB. Dia support direct charge, yang mana anda tak payah nak gunakan kabel, tak payah nak gunakan adapter. Anda cucuk je dekat power bank anda ke adapter mana-mana kan, cucuk je terus je charge. So bagi saya benda tu memang paling terbaik lah pada Realme. Sepanjang saya gunalah mana-mana jam, saya kena ada adapter lah, macam kecil-kecil kan. Kadang-kadang benda tu hilang terus, tak boleh charge jam. So antara ciri-ciri yang menarik ada kat jam ni ialah dia ada sport tracker. Ha, buat masa sekarang dia ada 9 sport tracker. Antaranya ialah trekking, walking dan juga running. Untuk cycling pun ada tau dekat jam ni. Jadi anda perlu activate sahaja. Dan kalau anda perlukan lebih banyak mode, anda boleh pergi ke apps Realme Link. Ha, anda boleh download lah dia punya apps tu dekat Google Play Store. Tak lupa juga dia ada heart rate sensor yang bagi saya memang cukup-cukup tepat lah untuk jam ni. Dan tak lupa juga untuk setiap 5 minit dia boleh check anda punya heart rate sensor secara automatik. Dan kalau anda jenis malas pegang phone, anda boleh aktifkan notification untuk jam ni. Jadi bila ada WhatsApp masuk ke, TikTok masuk ke, Instagram masuk ke, anda boleh tengok kat sini, anda boleh baca siapa lah yang hantar WhatsApp tu kan. So kalau tak penting, tak payahlah nak pegang phone, anda dah baca dah pun dekat jam ni. Untuk bateri dia, dia boleh bertahan sehingga 10 hari. Ya, boleh lah, 10 hari tu agak lama jugalah. Dan untuk masa mengecas dia ialah sejam 45 minit. Boleh ke jam ni bawa berenang-renang? Jawapan dia ialah ya, sebab dia ada IP68. Kalau anda nak berenang ke, buat aktiviti lasak, jatuh lumpur ke, jam ni tak ada masalah. Tapi ada benda yang tak berapa best lah dekat jam ni yang saya rasa memang patut dia upgrade oleh Realme. Okey, satu je benda yang saya kurang suka, iaitu dia punya screen. Okey, benda yang tak best tentang screen dia ialah dia punya kecerahan tu. Ha, kalau anda berada di bawah pancaran matahari, anda tak berapa nampak macam tu lah dia punya screen. Yang kedua ialah dia bukan touch screen. Tapi bagi saya untuk yang ini, dia tak adalah masalah yang besar sangat sebab dia ada button kan. So anda boleh kawal lagi lah anda punya jam ni. Jadi ini merupakan aplikasi terbaru pada Realme, iaitu Realme Link. Ini ialah untuk anda connect dengan anda punya jam ataupun anda nak menguruskan anda punya Realme Buzz Air. Ha, segala aksesori yang anda beli untuk Realme semuanya ada kat Realme Link. So dekat sini anda boleh tengok berapa banyak step dah anda jalan. Anda tengok anda tidur dia macam mana, heart rate sensor anda dan juga spot record anda dekat sini. Okey, dekat sini kita ada pelbagai jenis setting. First kali ialah watch face. Dekat sini kita ada 5 jenis sahaja, tak terlalu banyak. Saya mengharapkan update daripada Realme. Benda kita adalah pelbagai lagi, incoming call, either alert, alarm clock, message notification dan juga drink reminder. So drink reminder ni sebenarnya untuk nak bagi tahu anda, anda nak minum air itu sekerap mana. Mungkin 2 jam sekali ataupun 30 minit sekali. Macam-macam lagi setting kat sini. Nak ubah brightness pun boleh ke paling terang. Okay, dia terus akan update kat sini. Kemudian pelbagai lagi, anda tengok setting dia, screen rotation, yang ni paling menarik lah bagi saya. Screen rotation ni boleh membuatkan jam anda boleh lihat macam ni. Ha, kadang-kadang ada yang tak suka pakai menegak kan, ada suka pakai menintam macam ni pun boleh jadi juga. So dekat sini pelbagai jenis setting yang anda boleh buat. So anda boleh download Realme Link dekat Google Play Store. Jadi apa pendapat anda tentang Realme Band? Adakah anda rasakan dia sebuah jam yang memang berguna? Tapi bagi saya, overall saya rasakan Realme Band ni dia ada segalanya yang basic. Untuk anda yang permulaan nak pakai jam, bagi saya Realme Band ni memang berbaloi untuk dibelilah. Jadi apa pendapat anda tentang Realme Band? Nyatakan dekat bahagian komen di bawah. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.